Dalam video kali ini, Cik Okit akan kongsikan resepi sayur bayam tumis bersama bawang putih. Hai guys, jom support Cik Okit. Tekan subscribe, like dan komen. Bersihkan bayam, potong dan asingkan bahagian daun dan bahagian batangnya. Sedikit carrot untuk naikkan seri sayur bayam. Dan paling penting, bawang putih. Kupas bawang putih. Cik Okit guna 5 ulas bawang putih untuk 1 ikat sayur bayam. Kupas kulit carrot. Cik Okit gunakan sedikit sahaja ya, hanya untuk meriahkan lagi warna masakan sayur. Cik Okit hiris carrot nipis-nipis seperti dalam video menggunakan pisau pengupas carrot tadi. Kemudian susun hirisan carrot. Serongkan sedikit pisau atau carrot dan potong halus. Nak masak pun kena ada seni ya. Cincangkan bawang putih. Masakan ringkas yang sangat sedap ini hanya menggunakan 3 bahan saja, iaitu sayur bayam, carrot dan bawang putih. Panaskan kuali sehingga betul-betul berasap. Kemudian baru tuangkan sedikit minyak masak. Tunggu lagi sehingga minyak masak betul-betul panas dan berasap. Api kena kuat ya. Bila minyak masak dah betul-betul panas dan berasap, masukkan 1 sudu kecil garam. Tapi Cik Okit terskip step ini. Cik Okit masukkan kemudian ya. Tumiskan bawang putih yang telah dicincang. Cik Okit masukkan 1 sudu kecil garam ya time ni. Bila bawang putih dah garing dan naik bau, masukkan carrot. Tumis carrot sehingga sedikit layu. Kemudian masukkan batang bayam. Tumis kesemuanya sehingga lembut. Kemudian masukkan daun bayam. Tumis semuanya sehingga masak. Masukkan sedikit air untuk kuah. Tambahkan cukup rasa. Renehkan sebentar, kemudian tutup api. Taburkan bawang Holland sebagai hiasan. Bayam tumis bawang putih dah siap. Selamat mencuba.